Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat akan berusaha memasukkan ekonomi penjagaan ke dalam perancangan dan pembangunan ekonomi negara. Menurut menterinya, Datuk Seri Nancy Shukri, aktiviti penjagaan anak oleh wanita selalu tidak dibayar dan tidak diiktiraf meskipun ia menyebabkan masa wanita terpaksa dibahagikan daripada mengejar peluang dan cita-cita. Care work constitutes the foundation on which our very existence depends. It includes house chores and direct face-to-face personal care activities such as nurturing the sick, caring for the elderly, feeding a baby, or teaching young children. Overwhelmingly done by women, many care activities are often unpaid and unrecognized, leaving them with little time to pursue opportunities and growth. Jelas Nancy, pendekatan 3R iaitu pengiktirafan, pengurangan dan pengagihan semula perlu direalisasikan bagi menangani isu penjagaan tanpa gaji oleh wanita. Tambahnya, berdasarkan data yang dikeluarkan, purata masa dihabiskan untuk menyediakan penjagaan anak untuk lelaki dan wanita dalam isi rumah. Beliau berkata demikian dalam ucapannya sempena sambutan 50 tahun Tabung Penduduk Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNFPA di Ibu Negara pada Selasa.